السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي خصنا برسالة نبيه المرسل رحمة للعالمين. Beliau bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah mengkhususkan kepada kita semua dengan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pembawa rahmat bagi alam semesta ini. Salawatullahi wa salamuhu alaihi salatan mustamirratan fi kulli waqtin wa hin. Salawat dan juga salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terus menerus di setiap waktu dan juga di setiap tempatnya. أما بعد فإن الله سبحانه وتعالى قد بعث نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بهذه الرسالة. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan risalah dan juga agama Islam ini. وأنزل عليه هذا الوحي وهذا القرآن وما فيه من بيان ودلالة. Yang mana Allah Subhanahu wa taala pun telah menurunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Al-Qur'an, yang mana di dalam Al-Qur'an ada penjelasan-penjelasan dan juga bukti-bukti daripada Allah Subhanahu wa taala. فقام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بتبليغها وإيصالها إلى من يسمع في وقته ومن بعد وقته إلى يومنا هذا وإلى يوم القيامة. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah benar-benar menjalankan tugasnya di dalam menyampaikan daripada risalah tersebut kepada waktu tersebut, kepada orang-orang yang ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga setelah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, begitu juga sampai sekarang ini bahwa risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih tersampaikan. فلا تزال مظاهر الدين وحقائق هذه الرسالة قائمة في الأمة لا تنقطع أبدا. Yang mana pasti dan tidak akan terputus daripada pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala terhadap umat ini di waktu manapun dan juga di tempat manapun tidak akan diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. كلما مضت على الأمة فترة أو زمن هيأ الله سبحانه وتعالى من يحمل هذا الدين ليبلغه إلى من بعده. Yang mana Allah Subhanahu wa taala setiap masa demi masa setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti akan mengutus dan juga menunjuk daripada orang-orang yang memiliki amanah untuk menyebarkan daripada dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وشهد ذلك ما سمعنا في القراءة في الآية قوله سبحانه وتعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Dan bisa kita lihat tadi daripada lantunan ayat suci Al-Qur'an yang mana dijelaskan di sini bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sama seperti rasul-rasul yang terdahulu. قد سبق قبله من الأنبياء والمرسلين من سبق جعله الله سبحانه وتعالى خاتم الأنبياء والمرسلين. Yang mana dari sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita sudah ketahui ada seorang nabi dan juga seorang rasul, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai khatam pengakhir daripada para nabi dan juga rasul tersebut. فخاطب الله سبحانه وتعالى الأمة بالتمسك بها بدينه وبالقيام بخدمة دعوته من بعده. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menyampaikan di dalam Al-Qur'an supaya kita semua berpegang teguh daripada ajaran yang dibawakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga menyebarluaskan daripada dakwah tersebut. وكم جاء في سيرته وفي سنته ما أوصى به الأمة بهذا البلاغ ليحملوه من بعده. Yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri banyak sekali berwasiat kepada umat supaya mereka semua bisa menyampaikan daripada dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. حتى لما ودع الأمة في آخر عمره صلى الله عليه وسلم قال ألا هل بلغت؟ قالوا بلغت يا رسول الله. Yang mana kita ketahui di masa akhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin melepas dan juga berpisah kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Di situ Rasulullah SAW meminta kesaksian daripada para sahabatnya. Apakah diriku sudah menyampaikan ajaran yang diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka di situ para sahabat pun mengatakan, iya wahai Rasulullah, engkau telah menyampaikan daripada ajaran tersebut. ثم قال صلى الله عليه وسلم ألا ليبلغ الشاهد منكم الغائب. Tetapi di situ Rasulullah SAW melanjutkan, Rasulullah meminta supaya orang yang hadir, yang menyaksikan, yang mengetahui dan juga telah mengambil ilmu daripada Rasulullah SAW, yang mendengarkan langsung daripada sabda-sabda Rasulullah SAW, untuk disebarkan dan juga disampaikan kepada orang-orang yang ketika itu tidak hadir bersama Rasulullah SAW. فحمل أمانة هذا البلاغ أصحابه الكرام من بعد. Yang mana daripada amanat tersebut para sahabat Rasulullah SAW sudah berpegang daripada amanat itu. Mereka semua menyebarkan daripada dakwahnya Rasulullah SAW setelah beliau wafat. وبلغوه إلى من بعدهم ومن بعدهم إلى من بعدهم وهكذا. Yang mana para sahabat menyampaikan kepada orang-orang yang setelahnya. Begitu juga orang-orang yang setelahnya menyampaikan daripada ajaran tersebut kepada orang-orang yang setelahnya sampai sekarang ini. فلم يزل دين الله سبحانه وتعالى ظاهرة أعلامه. Yang mana pasti ajaran Islam ini akan terlihat jelas dimanapun dan juga di zaman manapun. بوعدي وبشارتي ما قال الله سبحانه وتعالى ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Yang mana hal itu telah diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam firman-Nya, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menjanjikan kepada ajaran Islam ini, ajaran yang dibawakan oleh Rasulullah SAW, yang mana Allah katakan bahwa ajaran ini akan diunggulkan, akan ditunjukkan daripada ajaran-ajaran yang lain. حذر الحق سبحانه وتعالى من اعتقاد خلاف ذلك بعد مضي هذا النبي صلى الله عليه وسلم ووفاته. Yang mana Rasulullah SAW telah memperingatkan kepada kita semua supaya kita jangan pernah berpegang daripada ajaran sebagaimana ajaran yang dibawa selain ajaran yang dibawakan oleh Rasulullah SAW. فقال سبحانه وتعالى في تكملة الآية أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Yang mana di situ Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan, engkau mendengar bahwa Rasul tersebut wafat ataupun meninggal, apakah kalian akan meninggalkan pula daripada ajaran tersebut? أي أن نبي إذا فارق هذه الدنيا وهذه الحياة بدلتم الدين أو غيرتموه بعده. Yang artinya kalau andai saja Rasulullah SAW itu wafat, apakah kalian akan meninggalkan daripada ajarannya ataupun kalian akan merubah daripada ajarannya? فهو تحذير وتنبيه من الله سبحانه وتعالى للذين يغيرون ويبدلون. Dan ini adalah bukti peringatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ancaman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi siapapun yang merubah dan juga meninggalkan daripada ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ووصية وتأكيد على الذين آمنوا وتلقوا هذا الدين بأن يكونوا عليه من الثابتين. Yang mana Rasulullah SAW pun juga mewasiatkan dan juga menguatkan bagi orang-orang yang berpegang teguh daripada ajaran Rasulullah SAW supaya mereka semua ditetapkan dan juga dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam berpegang ajaran ini. فكان منهم أهل الصدق والثبات في كل وقت وفي كل زمن. Yang mana banyak di antara mereka di setiap waktu dan juga di setiap tempat orang-orang yang memiliki pegangan teguh daripada ajaran Rasulullah SAW tersebut. Mimman wafa بعهد الله سبحانه وتعالى ولم يكن شيء مما يعرض في هذا الكون أن له أن يبدل شيئا من هذا الدين. Yang mana banyak daripada orang-orang tersebut tatkala ditawarkan dunia ataupun hal lain sebagainya, mereka semua menolak. Yang mereka ingin ajarkan dan juga mereka akan berpegang teguh hanya saja ajaran yang dibawakan oleh Rasulullah SAW. بل ولم يرضوا أن يستبدلوا سنة واحدة من سنن سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. Bahkan mereka tidak mau merubah ataupun meninggalkan satu sunnah yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW. سيدنا عبد الله بن حذافة السهمي أحد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أسره أهل الكفر في بعض الفتوحات الإسلامية.
Ada salah satu sahabat Rasulullah SAW, Abdullah bin Hudzafah, yang ketika itu waktu peperangan yang ketika itu terjadi di masa tersebut. وأسير معه أيضا بعض المسلمين. Dan tertawan pula daripada yang lainnya daripada kalangan orang-orang muslim yang lain. فأمسكه بعض النصارى. Maka ada salah satu orang Nasrani yang ketika itu memegang daripada Abdullah bin Hudzafah tersebut. فقال له يا عبد الله تنصر وادخل في دين النصرانية. Yang mana orang Nasrani itu mengajak kepada Abdullah, mengatakan, wahai Abdullah, keluarlah engkau dari ajaran Islam dan masuklah daripada ajaran Nasrani. فقال لا والله لا أستبدل بدين الإسلام دينا سواه. Yang mana Abdullah ketika itu dalam keadaan tertawan, beliau katakan, demi Allah aku tidak akan merubah daripada ajaran yang dibawakan oleh Rasulullah SAW dengan ajaran ataupun agama yang lain. قال له تعال وادخل في النصرانية وسأعطيك نصف مالي وملكي. Yang mana orang Nasrani itu tersebut masih terus merayu daripada Abdullah, wahai Abdullah, keluarlah daripada ajaran Islam, masuklah daripada ajaran Nasrani, aku akan memberikan daripada setengah daripada seluruh harta yang aku miliki. قال لا والله لا أرجع عن هذا الدين ولو أعطيتني ملكك كله. Yang mana sahabat orang tersebut, Abdullah bin Hudzafah tersebut mengatakan, aku tidak mungkin keluar daripada ajaran Islam walaupun engkau memberikan seluruh apa yang engkau miliki. قال له تنصر وأزوجك ابنتي أي ابنة الملك. Maka orang tersebut pun kembali merayu daripada Abdullah, wahai Abdullah, keluarlah engkau daripada ajaran Islam, masuklah daripada ajaran Nasrani, aku akan menikahkanmu dengan putriku, yang mana orang tersebut adalah seorang raja ketika itu. فقال له لا والله لا أرضى بذلك. Maka sahabat tersebut mengatakan, demi Allah aku tidak rela untuk melakukan itu. فقال له سأقتلك. قال افعل ما تشاء. Maka ketika itu orang tersebut mengatakan, kalau begitu aku akan membunuhmu. Maka Abdullah tersebut menjawab, terserah engkau apa yang akan engkau perlakukan kepada diriku. فأمر أصحابه أن يغلوا زيت قدرا كبيرة واسعة وأن يملؤوها بالزيت ويوقدوا عليها بالنار. Yang mana di situ seorang raja tersebut memerintahkan kepada prajurit-prajuritnya untuk membawakan tempat yang besar, yang mana tempat tersebut dibakarkan daripada api. فقال لأصحابه خذوا واحدا من هؤلاء الأسارى وضعوه إن لم يتنصر في هذا القدر حتى يموت. Maka tawanan-tawanan daripada peperangan tersebut daripada orang-orang muslimin satu persatu ketika itu diminta oleh raja tersebut untuk keluar daripada ajaran Islam. Kalau tidak mau, satu persatu mereka dimasukkan daripada tempat yang panas itu. فأخذوا الأول ووضعوه في هذا القدر فانخلع جلده ولحمه من عظامه. Yang mana ada satu orang ketika itu yang pertama diletakkan daripada tempat tersebut, karena panasnya tempat itu dagingnya langsung lepas daripada tulang-tulangnya. وأخذوا الثاني وفعلوا به مثل ذلك. Dan diambil tawanan yang kedua dan diperlakukan hal yang sama. ثم قال لهم خذوا قائدهم عبد الله بن حذافة. Sekarang engkau ambil daripada pemimpin mereka, yaitu Abdullah bin Hudzafah. فلما قربوه من القدر دمعت عيناه. Maka ketika didekatkan daripada tempat yang panas itu, Abdullah bin Hudzafah ketika itu menangis. فقالوا إنه يبكي. Maka dikatakan bahwa, wahai raja, Abdullah bin Hudzafah menangis. فقال ردوه فلعله أراد أن يتنصر. Maka raja tersebut mengatakan, kalau begitu kembalikanlah. Mungkin Abdullah bin Hudzafah ini akan memeluk daripada ajaran Nasrani. Kenapa dia menangis? فردوه فقالوا له أتدخل في النصرانية قال لا. Maka ketika dikembalikan kepada raja tersebut dan ditanya, apakah engkau ingin masuk ke dalam ajaran Nasrani? Maka Abdullah bin Hudzafah ketika itu mengatakan tidak. فقيل له فلماذا هذه الدمعة وهذا البكاء. Maka ditanyakan, kenapa engkau menangis, engkau meneteskan daripada air mata? قال أبكي لأن لي روحا واحدة تلقونها في هذا القدر ثم تذهب في سبيل الله فكم أتمنى أن لو كان مع روحي 100 روح تلقى واحدة بعد هذا واحدة محافظة على هذا الدين والثبات عليه.
Yang mana Abdullah mengatakan, aku menangis bukan karena aku akan memeluk ajaran Nasrani, aku menangis karena aku berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana aku melihat satu persatu ruh yang sangat mulia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam memegang teguh ajaran Islam ini, sehingga Abdullah ini berharap andai saja aku memiliki 100 nyawa yang satu persatu dimasukkan di dalam tempat tersebut sehingga aku memiliki kemuliaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. فتعجب الملك من ثبات هذا الرجل وقوة إيمانه. Maka raja pun ketika itu terheran-heran dengan ketetapan hati, keimanan yang sangat luar biasa yang dimiliki Abdullah bin Hudzafah. فقال لا فائدة في قتله إذن. Maka raja tersebut mengatakan, kalau begitu aku tidak akan mendapatkan manfaat untuk membunuh daripada orang ini. فقال له تقبل راسي ثم أطلقك. Maka raja tersebut menawarkan tawaran yang lain. Wahai Abdullah, engkau akan bebas, tetapi syaratnya satu, engkau cium daripada keningku, maka engkau akan bebas. فقال ولا أقبل راس كافر لأفرحه وأسر قلبه. Maka Abdullah bin Hudzafah ketika itu mengatakan, aku tidak mungkin mencium daripada kening orang yang kafir untuk menggembirakan hatinya. ثم قال سيدنا عبد الله نعم تطلقني وتطلق معي المسلمين. Maka ketika itu, karena Abdullah bin Hudzafah ketika itu pemimpin daripada orang-orang muslimin yang ketika itu sedang tertawan, dia pun mengatakan, iya aku mau mencium, tetapi bukan saya saja yang bebas, tetapi prajurit-prajurit kaum muslimin yang lainnya pun juga engkau bebaskan. فلم يكن في وسع هذا الملك للنصارى إلا أن يقول له نعم. Maka seorang raja tersebut mengiyakan daripada tawaran daripada Abdullah bin Hudzafah. فقال لا يضرني تقبيل راس هذا الكافر على أن أنقذ هؤلاء المسلمين. Maka tidak sesuatu yang tercela ketika aku mencium daripada kening orang yang kafir, sedangkan aku bisa menyelamatkan banyak daripada para sahabatku. فقبل راسه وأطلق سراحه ومن معه من أسارى المسلمين. Maka beliau pun mencium daripada kening raja Nasrani tersebut, dan raja tersebut membebaskan Abdullah bin Hudzafah, begitu juga daripada prajurit-prajuritnya. رجع إلى المدينة المنورة ومن معه فخرج يستقبله سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Maka ketika beliau bersama prajurit-prajuritnya kembali ke kota Al-Madinah di masa khilafah Sayyidina Umar bin Khattab, ketika itu beliaulah yang ketika itu menyambut kedatangan mereka semua. فقال سيدنا عمر حق على كل مسلم أن يقبل رأس عبد الله بن حذافة وأنا أول من يفعل ذلك. Ketika mendengarkan cerita tersebut, kisah tersebut, maka Sayyidina Umar bin Khattab ketika itu mengatakan, sungguh sesuatu yang wajib kepada seluruh orang-orang yang beriman di kota ini untuk mencium daripada kening Abdullah bin Hudzafah, dan akulah yang pertama akan mencium daripada keningnya. معاشر الحاضرين من المسلمين والمسلمات إلى هذا الثبات ندعى نحن وإياكم. Para hadirin daripada kaum muslimin dan juga muslimat, maka dengan ketetapan hati inilah, keyakinan inilah yang kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فإن من كتب الله له السعادة ثبت على الدين وعلى الإسلام وعلى الإيمان. Yang mana ketika Allah Subhanahu wa taala telah menuliskan kepada hamba tersebut sebagai orang-orang yang bahagia dengan apa? Dengan ditetapkan di dalam keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga di dalam ajaran ini. وأمضى عمره كله في عبادة ربه الرحمن. Menjalankan daripada seluruh kehidupannya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih. ولم يرضى أن يتعمد الوقوع في المخالفة والعصيان. Dan tidak akan rela orang tersebut untuk melakukan daripada kemaksiatan-kemaksiatan yang mana di situ ada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. قال سبحانه وتعالى ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. Yang mana di situ Allah Subhanahu wa taala menyampaikan, "Wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadhurrallaha syai'a." Barang siapa yang meninggalkan daripada ajaran-ajaran tersebut, hal itu tidak bisa memberikan kepada Allah Subhanahu wa taala sesuatu madarrah. فلا يضر الله شيئا من كفر الكافرين. Maka bukanlah sesuatu yang bisa menghinakan Allah Subhanahu wa taala daripada kekufuran orang-orang yang kafir. ولا يضر الله شرك المشركين. Dan juga tidak akan membawakan kesalahan daripada Allah Subhanahu wa taala, kekecewaan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada kufurnya orang-orang yang musyrik. ولا يضر الله سبحانه وتعالى معصية العاصين. Dan
juga tidak akan mempengaruhi daripada hal buruk kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kemaksiatan-kemaksiatan yang dilakukan di muka bumi ini. Bal kufruhum wa syirkuhum wa ma'siyatuhum aidatun dhurruha 'alaihim bi anfusihim. Justru pengaruh buruk itu akan terjadi kepada orang-orang yang kafir, orang-orang yang ahli maksiat dan juga orang-orang yang musyrik, bukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa sanajzi asy-syakirin alladziina thabatu 'ala hadzal din wa mutaba'ati sayyidil mursalin. Dan kami sebagaimana janji Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan yang baik bagi orang-orang yang syakirin, yang bersyukur, yang mana mereka adalah orang-orang yang tetap di dalam ajaran dan juga keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada thabat uqimat lakum mithla hadzal majlis wa amthaluh litata'arrafu 'ala hadhihi al-haqa'iq wa tatamassaku biha. Maka dengan ketetapan keyakinan keimanan tersebut sehingga tergelarlah daripada majlis-majlis yang mulia seperti ini supaya kita bisa membawa bekal untuk menetapkan hati kita keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tashkurullah subhanahu wa taala ala ni'matil islami wal iman wa tatamassaku 'alaiha. Dan supaya kita bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan Islam dan juga iman dan kita berpegang teguh daripada keislaman dan juga keimanan tersebut. Walakum 'inda Allah subhanahu wa ta'ala ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Dan untuk kalian semua nanti ganjarannya daripada Allah Subhanahu wa taala tidak pernah dilihat daripada mata kita, tidak pernah terdengar daripada telinga kita dan juga tidak pernah terlintas pula daripada pemikiran hati kita semua. في جنة الله تعالى التي أعدها للمتقين خالدين فيها أبدا. Yaitu surga Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala telah mempersiapkan untuk hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala yang pastinya kekal di tempat tersebut. فإن من دخل الجنة لا يموت أبدا. Barang siapa yang masuk ke dalam surga maka orang tersebut tidak akan mati sama sekali. ويبقى في شبابه فلا يحرم أبدا. Dan terus di dalam masa mudanya tidak mungkin mengalami masa tua sedikit pun. ويبقى في صحته فلا يمرض أبدا. Yang mana orang tersebut setelah masuk dalam surga Allah Subhanahu wa taala terus di dalam masa-masa sehatnya tidak pernah sakit sedikit pun. ويبقى في ذلك النعيم فلا يبأس بعده أبدا. Mana terus di dalam kenikmatan-kenikmatan yang sangat luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala yang mana kenikmatan tersebut tidak akan hilang ataupun sirna di tempat tersebut. فمن يعرض عليكم في هذا العالم مثل هذا العرض. Apakah ada daripada orang-orang yang ada di dunia ini yang menawarkan kepada kita imbalan yang begitu hebat sebagaimana imbalan yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti ini? لو أعطي أحدنا ذكرا أو أنثى الدنيا بما فيها على أن يضيع ساعة من هذا النعيم لكان ذلك خسارة كبيرة والعياذ بالله تعالى. Yang mana andai saja ada seseorang yang bisa memberikan kepada salah satu di antara kita, laki ataupun perempuan, daripada dunia dan juga seisinya untuk kita meninggalkan daripada janji Allah Subhanahu wa taala 1 jam saja, maka hal itu adalah sesuatu yang telah kita hinakan dan juga kita remehkan. Fathbutu wa tamassaku ala ma amarakum Allah Subhanahu wa taala bihi min alwajibati wassunan. Maka jalanlah dan juga tetaplah kalian di dalam menjalankan atas apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari hal-hal yang wajib dan juga hal-hal yang sunnah. Watruku wajtanibu ma nahakum Allah Subhanahu wa taala anhu minal muharramati wal makruhat. Dan juga tinggalkanlah daripada larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, daripada hal-hal yang haram begitu juga maupun hal-hal yang dimakruhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wathbutu ala dzalik fa innama hiya dunya qasirah yasirah. Dan bertahanlah, bersabarlah kalian di dalam menjalankan itu semua. Ketahuilah bahwa dunia ini adalah dunia yang sirna dan juga sangat sebentar saja. وهناك بعد ذلك يكون الفوز الأكبر في الاجتماع في جوار الحق جل في علاه. Yang mana keberuntungan dan juga keberhasilan yang paling besar ketika kita bisa berhasil bersama Allah Subhanahu wa taala dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Jazallahu Syekh Fadli wa man ma'ahu min baqiyatil ulama'i wal asatidhati wal qiyayati khairal jazaa. Dan kita berterima kasih kepada
Abah Fadli, begitu juga para alim ulama yang membantu beliau di dalam terselenggaranya acara ini dengan sebaik-baik balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. على إقامة هذه الخيرات وإجراء هذه المنافع. Atas apa yang telah beliau dan juga mereka lakukan di dalam melakukan majlis-majlis yang sangat mulia ini. وجعل ذلك سببا لنا ولكم ولهم إلى إدراك الفوز الأكبر. Dan semoga majlis ini membawa keberkahan kepada keberuntungan kepada kita, kepada kalian dan juga kepada siapapun untuk mendapatkan kebahagiaan dan juga keberuntungan yang paling besar, yaitu di sisi Allah Subhanahu wa taala. ونسأل الله كما جمعنا وإياكم في هذه الليلة المباركة أن يجمعنا بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana mengumpulkan kita di malam yang penuh berkah ini, semoga kita dikumpulkan pula bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وأن يجمعنا وإياكم مع عباد الله الصالحين. Dan mengumpulkan kita bersama orang-orang yang saleh yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. ثابتين راسخين على هذا الدين. Orang-orang yang benar-benar memiliki kesabaran di dalam berpegang teguh di dalam ajaran ini. غير مبدلين ولا مغيرين. Yang mana orang-orang tersebut orang-orang yang tidak akan merubah dan juga meninggalkan daripada ajaran tersebut. ونسأل الله أن يعم بهذه الخيرات والمنافع جميع أهل ديارنا وجميع رجالنا ونسائنا. Semoga manfaat daripada majlis ini bisa kita rasakan dan juga kita dapatkan dan juga menyeluruh daripada keluarga-keluarga kita dan juga daerah-daerah yang ada di sekeliling kita. وأن يعم بها جميع أهل هذه البلدان من سمطرة وإندونيسيا وجميع المسلمين والمسلمات. Begitu juga daripada wilayah Sumatera dan juga wilayah Indonesia, begitu juga di dalam wilayah-wilayah kaum muslimin yang lainnya. فإن الله سبحانه وتعالى كريم جواد يكرم عباده وهو على كل شيء قدير. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala zat yang maha dermawan, yang mana Allah Subhanahu wa taala bisa memuliakan daripada hamba-hamba yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. وإنه الذي وعد نبيه بأن يحفظ هذا الدين وأن يبقى إلى آخر الزمان. Yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan kepada Rasulnya yang akan menjaga daripada ajaran ini sampai nanti akhir yaumil qiyamah. فيا سامع الدعاء احفظنا واحفظ جميع أهالينا وأولادنا. Ya Allah, orang zat yang maha mendengar daripada doa kita, semoga kita semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu juga keluarga dan juga anak-anak kita. ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك. Dan janganlah pernah kita berpasrah diri kepada diri kita sendiri ataupun kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. واجعلنا في العبودية لك في كل حال وحين يا رب العالمين. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala di dalam setiap gerak-gerik kita. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين.